kedai, kedai-kedai macam ni kan, dia kira roti ni free je kan? Pecah je lah sekali. Dia kira makin guna ni lah. Which one? Breakfast dengan makanan lokal. Saya tak pasti nama dia apa. Susah nak eja sebenarnya. Maknanya rasa macam singgit. Tapi sedap lah. Daging kambing dengan boleh pilih antara nasi dengan roti. Macam ni saya ambil nasi. Ni Cik Wan dia makan dengan roti lah. Cicat-cicat dia ni. Al-Khub. Fulfilling roti canai lah. Macam dekat Malaysia. Fulfilling lah. Kita dekat Old Town sekarang. Kedai dia. Cari muka pakcik ni 1998 lah kat sini. Senang nak ingat. Basically, so kalau masuk ni dia akan ada satu section yang ada barang-barang peninggalan untuk tatapan pengunjung, dan sedikit info lah kat sini. Malangnya info ni kita tak dapat terjemahkan dia sebab semua dalam language local, I think dalam Bosniak punya language. Tapi agak menarik juga dia buat ni sebab dia ada letakkan juga gambar-gambar ni. Gambar ni memang agaknya, bukan agak lah, ni professional photographer ambil ni dan diedit kerana dia punya quality tu sangat outstanding. Ada penerangan dia kan, photographer ni saya dah agak dah. Gambar ni diambil pada bila ni, 1994 mungkin. Fotografer dia. Okay. Dia ada dua tingkat kat sini. So kita akan naik ke belah atas pula. Naik ke belah atas kat sini, dia ada penerangan lah. Di kawasan bulat ni, dia dalam tower dia. Tower. Dia punya menara dia. Improve sikit lah. Dia letak terjemahan dalam bahasa selain daripada bahasa lokal. Ada English kat sini. So kalau rajin nak baca, boleh baca lah. Kalau tak, nanti bila-bila free, boleh check dekat Google je lah kot. Okay. Kalau tengok kan ni, ada tingkat-tingkat kat sini ni. Dia tempat orang kata masukkan meriam ke memanah ke apa kat sini lah tu. Ah, macam ni kan. Maybe punya pacar punya. Okay. Okay lah. Itu je lah daripada atas ni. Bumbung ni. Kayu macam ni. Okay. Itu je lah lebih kurang dalam dia punya museum lah, consider museum. That's the regret traveling. Alright.
berada di Jauje, air terjun di belah utara Bosnia, berdekatan dengan town Jauje. Susah nak eja, dia eja J A J C J A J C E, tapi nak sebut tu susah. Bawah sana boleh turun sana. Tapi kalau nak turun tu kena pastikan ni lah, dia licin dengan baju basah sikit sebab dia angin tolak stream water tu kena. Baju basah. Nasihat kultus kita kata jangan turun. Tak mau pergi baju hujan. Sebab hari tak hujan. Hari tak hujan. Oh, best thing. Mantap. Okay, assalamualaikum, berjumpa lagi. So hari ni kita berada di Machichi Water Mills. Water Mills. So kawasan ni memang cantik sangat. Cantik lah, memang cantik. Ni kawasan dia. Kalau siapa yang ada di area Jakje ni, Jakje ni, boleh dah datang tu menikmati keindahan ni. Dia punya landscape kat sini. Cantik kan? Nama masjid ni Perhat Pasar. Pasar ni biasa nama orang Turki ni. Tahun 1579 dan dibina semula pada 2014 sehingga 2015. Masjid Jamik kat sini lah. Sini banyak masjid tapi ini salah satu lah, paling besar. Masjid lain kecil-kecil lah. Thank you.
Itulah sahaja yang boleh sempat saya rakam dekat dalam masjid tadi. Ruang solat dia sangat kata calm. Okey. Dah, nyawa. Awak dah ada dia. Kena take video. Mall. Cash ah. YouTube ah. Mall. Malaysia. Malaysia. Jackie Chan. Jackie Chan. Ah, foto. Jackie Chan Hong Kong, China. China. No. He have house in Malaysia, my sister. Yeah, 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 yeah. Yes. Yeah. I come here because I see the review, Google review. Okay. Inside this, this rating very high, halal. Okay. That's why I come here. Halal. Yeah, yeah, yeah. Yes. We only want one yogurt. One yogurt. Thank you. Capybara. Capybara. Oh, daging dah. Rasmi dah.